Saya sering onani. Macam mana cara nak berhenti onani? Mudah saja, berkahwin. Apabila berkahwin, balik sana onani pun tak apa. Onano pun kapa dia onanus kau boleh berlakon. Jadi berkahwin, cara Nabi kata, kalau buat gatu, satu cara sahaja, keris mesti dimasukkan ke sarungnya. Tu sahaja jawapannya. Kalau keris terlalu tajam, maka tangilah jawapan dia. Bubuk dalam sarung molek-molek. Nih, burung mesti telur di sakok dia. Nama? Burung nak telur lah tu, kena cari sakok dia. Orang tua panggil lagu tu. Tak ada cara lagu lain dah. Tak sedap sikit pun tu sebeh. Tak cara kau ni. Jadi berkahwinlah. Selamatlah agama, Nabi kata. Nah, lagu tu. Jadi tu tips dia. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.